Laporan Ketua Audit Negara LKAN 2022 mendedahkan sejumlah RM681.71 juta dana awam direkodkan hilang serta rugi berikutan kegagalan pelaksanaan 6 program. Seorang pengasuh warga Indonesia mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Petaling Jaya atas pertuduhan mengabaikan seorang bayi perempuan berusia 2 bulan 26 hari sehingga membawa kepada kematiannya Oktober lalu. Kerajaan menubuhkan pasukan petugas pelombongan haram di peringkat setuan dan negeri bagi mewujudkan kawal selia serta penguatkuasaan terhadap isu pelombongan haram. Bagi menjamin bekalan makanan dan keperluan tidak terputus ketika banjir, KPDN Kelantan benarkan pemborong dan pembekal makanan di seluruh negeri menambah bekalan kepada 30% daripada stok simpanan. Kementerian Sumber Manusia menegaskan majikan tidak boleh sama sekali memberikan notis menamatkan perkhidmatan pekerja wanita yang cuti sakit akibat kehamilan atau cuti bersalin. Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Ibrahim akan dilantik sebagai pemangku Sultan sepanjang tempoh Sultan Johor Sultan Ibrahim Iskandar melaksanakan tanggungjawab sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-17. Kabinet Israel bersetuju dengan perjanjian genjatan senjata bersama Hamas sebagai pertukaran pembebasan tahanan rejim itu. 3 maut dan beberapa lagi hilang susulan kejadian tanah runtuh di Alaska. Korea Utara akhirnya berjaya melancarkan satelit pengintip pertamanya pada Rabu selepas 2 percubaan sebelumnya gagal. Tentera Filipina dan Amerika Syarikat pada Selasa melancarkan rondaan bersama di Laut China Selatan berhampiran Taiwan.